Mereka menebas hutan belantara yang tebal, berdepan dengan binatang buas dan wabak penyakit, semata-mata untuk membina sebuah kampung Jawa. Menariknya, masyarakat Jawa di Tanah Melayu mempunyai satu sifat unik iaitu adaptasi. Walaupun mereka bangga dengan asal-usul dari Ponorogo, Kebumen atau Solo, mereka tidak mengasingkan diri. Mereka berasimilasi. Melalui perkahwinan campur dan perkongsian budaya, identiti Jawa dan Melayu itu telah bercampur menjadi satu. Malah hari ini, di bawah Perlembagaan Malaysia, mereka adalah orang Melayu. Namun, DNA budaya mereka tetap ada. Lihat saja pada kosa kata perkataan seperti lontong, gado-gado, malah nilai andap asur telah menjadi sebahagian daripada fabrik sosial Malaysia. Masyarakat Jawa biasanya membuka pertempatan berdasarkan sistem kekeluargaan atau ketua kampung. Negeri Johor merupakan negeri dengan populasi masyarakat Jawa terbesar di Malaysia. Komuniti besar Jawa juga ada di kawasan barat Laut Selangor dan Perak. Tahukah anda, banyak nama tempat di Malaysia diambil daripada asal-usul penghijrah Jawa. Contohnya Parit Jawa di Muar dan Kampung Jawa yang boleh ditemui di hampir setiap negeri di pantai barat. Nasi ambeng juga merupakan makanan yang berasal dari Jawa. Ia mesti dihidangkan dalam talam dan dimakan beramai-ramai, biasanya 4 orang, sebagai simbol persaudaraan dan kesamarataan. Tiada yang lebih tinggi atau rendah. Masyarakat Jawa di Malaysia sering menggelar diri mereka sebagai Wong Jawa. Walaupun sudah asimilasi di Malaysia, mereka masih boleh bertutur dalam bahasa Jawa serta mengekalkan adat mereka dalam masyarakat. Mereka juga lebih selesa digelar Melayu Jawa kerana gelaran itu menunjukkan identiti sebenar mereka yang tinggal di Malaysia. Jadi, kenapa kisah ini penting? Masyarakat Jawa Melayu membuktikan bahawa identiti itu bukanlah sesuatu yang statik. Kita boleh menjadi 100% rakyat Malaysia, 100% berjiwa Melayu, namun tetap menghormati darah asal-usul dari tanah seberang. Masyarakat Jawa dan Melayu hanya dipisahkan oleh sempadan politik sedangkan Jawa dan Melayu ini berkongsi identiti dan DNA yang sama. Hari ini, identiti Melayu Jawa adalah simbol kebanggaan yang memperkayakan lagi warna-warni budaya serta adat resam di Malaysia.